Okey. Assalamualaikum. Hari ni Kak Amir pada mana? Apa mana? Terengganu. Apa mana kalau Terengganu. Saya ni ada masalah. Mula-mula sekali saya demam panas. Lama jugalah dekat nak sebulan kot demam panas. Lepas tu demam panas saya pergi hospital. Makan ubat hospital jadi naik bedang. Jadi doktor kata saya tak boleh makan ubat hospital pasal jadi alergi. Kata habis tubuh ni. Lepas tu saya pun minum air jang hot 3,500 tu. 3,500. Dalam daerah 20 minit saya pun kebah demam. Demam tu baru ni ada orang musim kena batuk. Batuk orang ramai orang kena batuk tu. Saya pun kena juga batuk. Saya kena 3 bulan lebih. Batuk. Lepas tu saya pergi klinik. Klinik Bayo lah saya pergi. Saya pergi klinik Bayo pun ambil darah. Ambil darah dengan ambil air kencing ambil. Lepas tu saya balik tu saya pun jadi saya tak boleh tidur. 3 bulan setengah saya tak boleh tidur. Jadi darah saya jadi turun darah lah. Jadi saya jadi darah rendah dah pasal tak boleh tidur 3 bulan. Lepas tu saya khabar cikgu pun suruh beli jang. Saya pakai jang for 2 kali ni. Saya pakai je jang tu. Malam tu saya boleh tidur sampai hari ni. Maknanya nak masuk sebulan dah lah. Tidur sedap-sedap sungguh. Sampai dah kejut orang bang semua. Sedapnya tidur. Batuk pun hilang. Lelah pun tak ada. Itu sajalah kalau siapa-siapa ada penyakit macam saya. Belilah jang ni, jang tawar terapi ni. Itulah. Baik, terima kasih. Terima kasih kami ya. Okey. Sama-sama.